Alamak, mana pergi makan cikgu? Mana pak cikgu lagi ni? Cikgu, saya tahu cikgu tengah cari apa. Pengenalan kelas IC Trolley. Kenapa nama produk kelas IC Trolley? Kelas. Sebab diletakkan dalam kelas. I. Integrated. Integrasi semua mata pelajaran di mana semua mata pelajaran boleh guna bahan dan alatan PDPC abad 21 pada trolley ini. C. Centralized. Berpusat iaitu semua bahan PDPC abad 21 disediakan di trolley dan mudah untuk capaian murid semasa PDPC.